nervous tak? Nervous terang-terang tak ada tadi. Tak ada, macam memang main macam biasa je. Cuma macam yelah, dia sebabkan lama tak main kan. Bila nak main, kerja nak bergaduh je. Dungu pergi tak, saya asal bukan role assassin. Saya kan role assassin kan, ataupun jungler lah. So jungler ni memang kerjanya bergaduh je. Awak ni tak biasa maksimal lagi kan. Member pun cakap, eh kau tak form lagi, pergilah form tu. Tak boleh, awak tak gaduh tak? Itu je masalahnya. Jadi bila maksimal ni kena form dulu kan. Mana ada maksimal level 4 tu je pulang kan. Tapi kena ikut hati je, nak je join, nak je join. Tapi macam saya main untuk seronok ni tadi. Haa, cuba lah. Kalah ni sebab apa kalau diorang tak main tu ni? Diorang ni ada banyak main. Saya sendiri orang senang je. Main tu nombor A kan lah pula. Haa, banyak main kan tu. Tapi kita apa, biar kalah tu diorang boleh belajar dengan silat. Kalau menang terus, siap juga kan. Dan tu masih menjadi ketua mula. Bila saya masuk ni, saya boleh kalah, saya boleh tunggu pelajaran sikit lah. Sebenarnya, energi bikin pelajaran kan? Hari ini bikin pelajaran. Haa, apa? Kalau dapat tahu ni, maklum lah.